Salam sejahtera rakyat Malaysia. Selamat datang ke channel saya. Terima kasih kerana menonton video ini. Channel ini membawa info-info terkini, isu semasa politik di Malaysia dan perkembangan negara. Jangan lupa tekan butang like, subscribe dan share. Tinggalkan komen Anda di video-video saya. Salam sejahtera rakyat Malaysia. Info dari Berita Harian. Ahmad Zaid dibebaskan mahkamah pendakwaan file petition rayuan. Kuala Lumpur, pihak pendakwaan hari ini memfailkan petition rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi yang membebaskan Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi berhubung kes sistem visa luar negara dan pusat sehenti 23 September lalu. Presiden UMNO itu dibebaskan daripada 40 pertuduhan menerima rasuah daripada sebuah syarikat untuk menyambung kontrak berkaitan sistem VLN dan pusat sehenti di China. Laporan FMT memetik sumber berkata, petition itu menyenaraikan 15 alasan mengapa Mahkamah Rayuan perlu membatalkan pembebasan Ahmad Zaid itu dan mengarahkannya untuk membela diri atas pertuduhan berkenaan. Ahmad Zaid dilantik sebagai timbalan Perdana Menteri untuk kali kedua selepas Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dipilih menerajui Kerajaan Perpaduan Susulan PRU15 lalu. Ahli Parlimen Bagan Datuk itu juga dilantik sebagai Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah. Sumber berkata, rayuan itu difailkan di Mahkamah Rayuan selepas pihak pendakwaan menerima rekod rayuan daripada pendaftar Mahkamah Tinggi Shah Alam minggu lalu. Sebelum ini, Mahkamah Rayuan menetapkan tarik pengurusan kes pada 10 Januari depan, sementara menunggu rekod berkenaan disiapkan. Pada 23 September lalu, Mahkamah Tinggi melepas dan membebaskan Ahmad Zaid daripada 40 pertuduhan menerima suapan daripada syarikat Altra Kirana Sendirian Berhad berhubung kontrak pengendali perkhidmatan One Stop Center di China dan sistem VLN. Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Muhammad Yazid Mustafa dilapor memerintahkan Ahmad Zaid dibebaskan daripada semua pertuduhan utama dan pertuduhan pilihan mengikut Section 16(E)(B) Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 Section 165 Karen Keseksaan. Muhammad Yazid dipetik berkata, selepas mempertimbangkan semua bukti dan keterangan secara keseluruhan, Mahkamah mendapati pihak pendakwaan gagal membuktikan kes prima facie terhadap Ahmad Zaid. Ahmad Zaid berdepan 33 pertuduhan menerima suapan Singapura dolar 13.56 juta daripada UKSB untuk dirinya selaku Menteri Dalam Negeri ketika itu. Bagi melanjutkan kontrak syarikat berkenaan sebagai pengendali OSC di China dan VLN. Bagi 7 pertuduhan lagi, Ahmad Zaid didakwa mendapat untuk dirinya wang tunai Singapura dolar 1.15 juta, RM 3 juta, 15.000 Swiss franc dan ES dolar 15.000 daripada UKSB yang mempunyai kaitan dengan tugas resmi beliau ketika itu. Semua kesalahan itu didakwa dilakukan di Seri Satria, Presin 16 Putrajaya dan Country Heights Kajang antara Oktober 2014 dan Mac 2018. Sekian info hari ini, terima kasih. Salam sejahtera rakyat Malaysia, info dari Berita Harian. Ahmad Zaid dibebaskan mahkamah pendakwaan file petition rayuan. Kuala Lumpur, pihak pendakwaan hari ini memfailkan petition rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi yang membebaskan Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi berhubung kes sistem visa luar negara dan pusat sehenti 23 September lalu. Presiden UMNO itu dibebaskan daripada 40 pertuduhan menerima rasuah daripada sebuah syarikat untuk menyambung kontrak berkaitan sistem VLN dan pusat sehenti di China. Laporan FMT memetik sumber berkata, petition itu menyenaraikan 15 alasan mengapa Mahkamah Rayuan perlu membatalkan pembebasan Ahmad Zaid itu dan mengarahkannya untuk membela diri atas pertuduhan berkenaan. Ahmad Zaid dilantik sebagai timbalan Perdana Menteri untuk kali kedua selepas Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dipilih menerajui Kerajaan Perpaduan Susulan PRU15 lalu. Ahli Parlimen Bagan Datuk itu juga dilantik sebagai Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah. Sumber berkata, rayuan itu difailkan di Mahkamah Rayuan selepas pihak pendakwaan menerima rekod rayuan daripada pendaftar Mahkamah Tinggi Shah Alam minggu lalu. Sebelum ini, Mahkamah Rayuan menetapkan tarik pengurusan kes pada 10 Januari depan, sementara menunggu rekod berkenaan disiapkan. Pada 23 September lalu, Mahkamah Tinggi melepas dan membebaskan Ahmad Zaid daripada 40 pertuduhan menerima suapan daripada syarikat Altra Kirana Sendirian Berhad berhubung kontrak pengendali perkhidmatan One Stop Center di China dan sistem VLN.
Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Muhammad Yazid Mustafa dilapor memerintahkan Ahmad Zaid dibebaskan daripada semua pertuduhan utama dan pertuduhan pilihan mengikut Section 16(E)(B) Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 Section 165 Kanun Keseksaan. Muhammad Yazid dipetik berkata, selepas mempertimbangkan semua bukti dan keterangan secara keseluruhan, mahkamah mendapati pihak pendakwaan gagal membuktikan kes prima facie terhadap Ahmad Zaid. Ahmad Zaid berdepan 33 pertuduhan menerima suapan Singapura dolar 13.56 juta daripada UKSB untuk dirinya selaku Menteri Dalam Negeri ketika itu, bagi melanjutkan kontrak syarikat berkenaan sebagai pengendali OSC di China dan VLN. Bagi 7 pertuduhan lagi, Ahmad Zahid didakwa mendapat untuk dirinya wang tunai Singapura dolar 1.15 juta, RM 3 juta, 15 ribu Swiss francs, dan ES dolar 15 ribu daripada UKSB yang mempunyai kaitan dengan tugas resmi beliau ketika itu. Semua kesalahan itu didakwa dilakukan di Seri Satria, Presiden 16 Putrajaya, dan Country Heights Kajang antara Oktober 2014 dan March 2018. Sekian info hari ini. Terima kasih.